Belum bagi macam sen ke? Anu di mana pun mahkota? Anu di mana pun mahkota apa? Kayak apa ni? Kau nak apa ke? Mungkin kali ni boarding jangan kita drop ni aja yang mana. Semak kena apa sih? Mati, awak cakap nak tanya. Yang sini ada apa semua? Ni yang sini ada apa? Doraemon. Sunset round. Khong na lang, wadam ni mo koy je. Wow. Asom na kanda gay thao ya ba ma le hong ni. Asom na kanda thao hayo. Kadai ba, kadai ba. Eh, kadai ba. Video nam lai ba. Na nao thik na le koy nao ba. Maleng apa tu lah kan? Eh, kali itu kamu makan sana kat thousand ya, tapi ni apa? Sana aku cuma untuk lawa yo. Tapi ke, sim terbaik lo. Adun baik lo, apa biduan ya, pak? Lawa pak. Main nak? Main baik lo, pak. Nak? Hello. Nenek apa?
namanya malak nare. Lau he. Kim ada kat sana, dia pasal ni. Pasal Roger. Mau apa ini? Kita nak ngah main sana lagi. Yang semua itu harus dikehendaki sebab dom mangga. Eh, komjen tadi, handuk. Ada pink color, gel light. Pink color. Nabi saya foto kopi oh. Maming hungry ni madi? Singaji. Singaji, ama di hungry. Ina apa meh angga? Mai yang besar ini. Napa kini mai tak di sana mungkin? Kau ramo. Kau ramo. Kau ramo apa? Jalan siapa? Jalan siapa? Nana. Nih jat kau kau. Jat kau apa? Kau nak kender? Kau tuh ni satu no. Kau tuh ni satu no apa? Han kiri ya, han lo ya ni tengah sak sao lo yunda. Han lo apa sak sao lo apa yunda? Ayo nombor satu. Jauh ini saya, pak. Malam lah. Adem ni ramai, adem tak sah. Senyum dah lak bagi lambi ni. Lambi spring, santan. Hajar banyak sis. Nah, ni nong kita rawat, tuh kita rawat. Saya dah cinta tumpung lagi, bah. Sinau Citizen Club. Tam tahu orang macam yang cakli. Ah,
บกตัวปุ่นอีกคราคราไอ้ห้องไว้บกตัวได้จะได้หรอจัดกันน้อยอะไรนะจัดเลยสิบอกมาเตรียมตังสัตว์ละสิยาเตรียมมาทานโซนนี้โซนนี้พัฒนาจะลงกันปูนี่ดูเปล่าจะประสานเซมาก็ไม่โปรโมทเอาบักยี่โมยนุ่มิตาfree selfie please ถ่ายแล้วก็มาอีเดนเฮาส์เก็ตโปรโมทเอาเรียวกันไม่ยังบ้านละประเดี๋ยวจากรวยเลยหรือไม่จากแล้วก็งานเนี้ยจะพูดเนี้ยอีโรงบันเนี้ยอีซิงเนี้ยให้เนี้ยจะเจอนี้มาอีโมยนูนะคอยซ่าๆนะก็เต่าระแก่แฮปปี้อีโมยนู